SP Pigeon, hello. SP Kitty 2, Superintendent of Police. Oh, Superintendent of Police. Mana nang? Semua tahu tahu mana? Boy ko? Boy kan cepat apa ni? Boy, nang nang day day nang ay? Kita datang ke phone yang iPhone 7S. Hai lah. SP. Kamu lihat apa ni? Apa? Tengah tengah. Eh, semua. Tengah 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 tengah. Tengah tengah tengah. Tengah tengah tengah. बिहारी भैया जी जंगा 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 सब तो कब फिर देखने मिला है चुई थे लोग चुई थे लोग बिहार है इसाने जब लास लास जलीले सोमगा जल जलीले तो पहले तकबात पाओ है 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 अपुर Sir, lain cerita tu, zangah hebat tu, zat tu mak, so tu mak kita agak menjadi info kita. Hei, hajar, hajar. Pulih semua. Hei, boleh, ha? Fian nak pasal ni, ni tanya. Tiada, tiada suruh boyo. Jis, 别摸他，别摸他，别摸他！那我别摸，别摸他，别摸他！这是把什么东西？不是那。